Bagi tahun hadapan, Kementerian Pertahanan dan Kementerian Dalam Negeri masing-masing diperuntukkan RM16 bilion dan RM17 bilion. Bagi memastikan kesiapsiagaan aset-aset utama ATM, kerajaan akan menaikkan peruntukan penyelenggaraan kepada RM2.3 bilion bagi tahun 2021 berbanding RM2 bilion sebelum ini. Selain itu, dalam menangani jenayah cyber, Security Malaysia untuk meningkatkan kawalan keselamatan cyber negara. Kerajaan sentiasa memastikan kebajikan anggota tentera tidak terabai. Selain terus menyelenggara kemudahan rumah keluarga angkatan tentera yang sedia ada, kerajaan turut meluluskan pembinaan sebanyak hampir 1,000 buah unit baharu dengan kos keseluruhan berjumlah hampir RM500 juta. Kerajaan turut menghargai peranan Jabatan Sukarelawan Malaysia, RELA, yang turut sama membantu dalam memutuskan rantaian jangkitan COVID-19. Sebanyak RM153 juta akan disediakan, termasuk menaik taraf kemudahan di pusat latihan bagi mengukuhkan peranan RELA.